Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Fauzi. Saya Muhammad Haji Adam. Ingin membentangkan pasal peribahasa, tajuknya ibu bapa. Ha, yang pertama ialah bagaimana acuan begitulah kuenya. Ha, maksudnya sesuatu yang mengikut apa yang telah ada. Lepas tu anak yang mengikut segala perangai yang baik dan tidak baik ibu bapa. Yang kedua, bagaimana contoh begitulah gubahnya. Maksud dia sama seperti bagaimana acuan begitulah kuihnya, iaitu sesuatu yang mengikut apa yang telah ada, anak yang mengikut segala perangai yang baik dan tidak baik ibu bapanya. Yang ketiga, bomoh mencari sakit, iaitu ibu bapa yang menjodohkan anaknya untuk dipinang oleh orang lain. Ha. Yang keempat pula, ke mana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi. Ha. Maksud dia perangai dan tingkah laku ibu bapa yang diwarisi oleh anak mereka. Yang kelima, bapa borek anak rintik, iaitu maksudnya bagaimana ibu bapa begitulah anak-anaknya. Yang keenam, kera di hutan disusukan, anak di rumah mati kelaparan. Yang bermaksud ibu bapa yang lebih mengutamakan orang luar sehingga mengabaikan anak sendiri. Yang ketujuh, air perabung mengalir ke cucu atap. Bermaksud semua perwatakan ibu bapa diikuti oleh anak-anak. Yang kelapan, rosak bawang ditimpa jambak. Bermaksud rosak anak-anak kerana perbuatan ibu bapa. Yang kesembilan, tangan yang menghayun buayan memerintah dunia. Yang bermaksud jasa ibu bapa besar terhadap masa depan anak-anak. Dan yang terakhir, tidak ada harimau yang membaham anaknya. Yang bermaksud segarang-garang bapa hanya untuk mendidik. Sekian daripada kami. Sekian, terima kasih. Terima kasih.